Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Hari ini beritanya tambah infrastruktur di pedalaman Kelantan dan KPI dan meletakkan KPI peringkat DUN Kelantan perlu dicapai. Kata YB Kamarul Zaman. Ahli Dewan Negeri ADN Kuala Periuk Kamarul Zaman Muhammad memalukan beliau meletakkan beberapa KPI yang perlu dicapai di peringkat Dewan Undangan Negeri yakni DUN, antaranya ialah menambah baik infrastruktur di kawasan tersebut, terutamanya bagi kawasan pedalaman. Beliau berkata dengan berlangsungnya majlis angkat sumpah ADN pada 5 September, maka secara rasminya 45 ADN Negeri Kelantan perlu bekerja untuk rakyat. Walaupun hakikatnya kerja-kerja tersebut telah bermula sebaik sahaja keputusan pilihan raya negeri ke-15 PRN15 diumumkan pada 12 Ogos yang lalu. Sehubungan itu, beliau menegaskan perkara tersebut telah dibentangkan dalam mesyuarat bersama penghulu dan beberapa projek perlu disilakan dan diberi perhatian mengikut keutamaan demi kebajikan rakyat. Satu forum bersama peniaga-peniaga di sekitar zon bebas cukai kawasan Ratu Panjang juga akan diadakan bagi mendengar pandangan-pandangan peniaga di sana untuk diambil perhatian oleh pihak berkuasa tempatan dan kerajaan negeri bagi memajukan kawasan tersebut. Kenyataan itu diujar ketika ditemui pemberita di persidangan kali yang pertama, yakni akad sumpah bagi tempoh penggal pertama Dewan Negeri Kelantan ke-15 tahun 2023 Selasa lalu. YB Kamarul Zaman yang juga Timbalan Esko Pendidikan Pengajian Tinggi Teknologi Hijau, Digital dan Inovasi berkata perhatian khusus yang berkaitan dengan portfolio berkaitan telah bermula dengan berbincang dengan beberapa agensi yang berkaitan seperti Kelantan Utility Mubarakan KUM dan Kelantan ICT Gateway bagi mengetahui gerak kerja yang perlu diteruskan dan perkara-perkara yang perlu ditambah baik mengikut keperluan semasa. Sekian, terima kasih daripada Warta Berita Yang Tidak Seberapa. Apik Afiq, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.